bukan KK besar je saya attend. Kesudah bulu pun kita attend. Contoh di Lita Tangkak, ulat bulu tu terbang daripada ladang sebelah. Ramai orang tak boleh buat kerja. Gatal-gatal menggaru. Nama glamour saya di Lita adalah Aiman. Paramedik Kaprik ni, average masa lebih kurang 30 saat saja untuk clearkan Lita. Rider yang datang belakang tu semua laju-laju, tak sempat nak break pun. Kes semua lain-lain. Ada rider tu kaki tersepit celah tayar, jatuh bertindan-tindan. Kita kena cepat. Dari Kaprik saya banyak belajar untuk kerja kaki saya sebagai tim emergency ambulance. Nak jadi paramedik Kaprik, kena berani sahut cabaran. Belajar kontrol situasi dan fokus pada tugasan.